Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini saya akan sambung bincangan kita dalam subtopik superposition of wave, yang mana dalam subtopik learning outcome 10.2b, learning outcome dia kata use standing wave equation y is equals to a cos kx sin omega t. Jadi sebelum kita gunakan equation of standing wave, saya nak terlebih dahulu bincang sedikit konsep berkaitan dengan standing wave. So, apa dia standing wave? Standing wave is defined as a form of wave in which the profile of the wave does not move through medium. So, kita nampak kat sini, dari segi definition dia kata the profile of wave. Apa the profile of wave? Wave tu lah. Mungkin ciri-ciri yang ada pada wave, sama ada peak ataupun trough, tidak bergerak melepasi ataupun melalui medium. Kita nampak wave tu stationary. Sebab itu nama lain bagi standing wave ini adalah stationary wave. Wave yang tidak bergerak. Macam mana? Pula wave pastilah bergerak kan? Ada equation of displacement, pastinya ada equation of velocity, dan pastinya wave itu bergerak. Tapi macam mana pula boleh terhasilnya stationary wave? Stationary wave ini sebenarnya terhasil dari segi konsep yang kita dah bincang sebelum ini, ini principle of superposition. Yang ini apabila dua wave bertindih di antara satu sama lain. Okey, tetapi dia bukan bertindih saja-saja, dia ada syarat-syarat dia. Okey, yang pertama sekali, bila dua wave yang bertindih itu travelling in opposite direction. Apa maksud opposite direction? Satu wave bergerak ke arah kanan dan satu wave lagi mesti bergerak ke arah kiri. Itu syarat yang pertama untuk berlakunya standing wave. Yang kedua, the two wave must be identical. Mesti serupa, mesti sebiji. Apa maksud identical? Maksudnya velocity of the wave mesti sama, ataupun laju wave, speed of the wave mesti sama. Dia tak boleh satu laju, satu perlahan. Ni maksud identical. Mesti sama frekuensi. Dan mesti sama amplitude of the wave. Sama tiga benda ni, barulah merujuk kepada perkataan identical. Dan yang ketiga, untuk berlakunya standing wave, wave itu kena superimpose. Superimpose ni apa dia? Dia kena bertindih lah. Dua wave tu kena bertindih antara satu sama lain. Barulah jadi standing wave. Okey, mari kita tengok satu simulation. Okey. Dalam simulation ni saya akan tunjukkan bagaimana standing wave terhasil. Okey, sekarang ni saya ada satu wave yang berwarna merah. Ini wave, travelling wave lah. Kalau wave tu nampak bergerak, nampak tu ombak dia sedang bergerak ke kanan. Yang itu kita panggil travelling wave ataupun progressive wave. Dia bergerak ke kanan. Okey. Kalau nak ingat saya cakap, kalau nak terhasilnya standing wave, kita kena ada dua wave. Kena ada satu lagi wave yang bergerak ke kiri, wave yang warna biru ni. Okey. Jadi, kalau ada dua wave, satu bergerak ke kanan, satu bergerak ke kiri. Dan kita nampak kedua-dua wave ini identical. Apa maksud identical? Tadi saya dah cakap, pergerakan dia sama laju, frekuensi dia sama, dan juga dia punya amplitude sama. So dia identical. Dah bergerak pada opposite direction, satu kiri, satu kanan. Bagus. Dah ada identical. Kedua-dua wave merah dan biru ini identical. Dan yang ketiga, kalau kita tengok,
kedua-dua wave ini dia bertindih ataupun superimpose di antara satu sama lain. Jadi kalau berlakunya syarat-syarat ini, maka akan terhasilnya standing wave. Okey, apa dia prinsipal yang kita guna? Saya dah sebut, kita guna principle of superposition. Principle of superposition kata the resultant displacement of the medium is the sum of the displacements of individual wave. Maksudnya height wave yang warna merah tambah height wave yang warna biru. Okey, kita tengok apa jadi pada resultant standing wave. Yang itu adalah standing wave yang warna hitam. Jadi kalau kita tengok ada beberapa kawasan. Okey, so di sini bila dia bertindih peak dengan peak, kita akan dapat satu peak yang betul-betul tinggi pada standing wave itu. Iaitu kita panggil antinode. Okey, di bahagian sini pula kita nampak bila dia bertindih antiphase to each other, satu atas satu bawah, dia akan cancel out each other. So seolah-olah macam tak ada wave. So the resultant wave yang kita akan dapat seolah-olah dia tidak bergerak. Itu yang kita panggil sebagai standing wave. Kalau saya padam dua wave yang ni, kita akan nampak inilah dia standing wave. Wave tu tak bergerak ke kanan, wave tu tak bergerak ke kiri. Jadi kita nampak sebenarnya hanya dia vibrate di tempat yang sama sahaja. So yang itulah dipanggil sebagai standing wave. Di dalam standing wave, setiap partikel vibrate dengan displacement yang berbeza. Sebagai contoh, pada node, node itu adalah yang kita labelkan sebagai simbol N ni, kita panggil node. Partikel dia tak bergerak langsung. Dia tak bergerak ke atas, dia tak bergerak ke bawah. Dia stationary saja kat situ. Tapi pada antinode, partikel dia bergerak pada maximum amplitude. Ini terhasil apabila dua wave ini superimpose. Okey, so kita dah tengok simulation standing wave tadi. Yang ini ada dalam nota yang mana gambar yang saya lukiskan berkaitan dengan standing wave. Dia ada antinode dan ada node. Okey. So, saya dah sebut dah karakteristik standing wave ni, dia ada dua benda lah yang kita boleh nampak. Yang kita boleh nampak pada standing wave itu, yang pertama saya sebut tadi, node. N-O-D-E. Pada label gambar tu dia label sebagai N kadang-kadang. Kadang-kadang tulis node terus. Dan juga antinode. Okey, apa dia node? Pada bahagian node, berlakunya destructive interference. Displacement of the particle is zero. Maksudnya partikel pada node tidak bergerak. Antinode pula di tempat berlakunya constructive interference. Bila kita kata konstruktif, displacement tak boleh kosong lah. Konstruktif ni maksudnya displacement dia maksimum, paling besar lah displacement dia. Okay, so kita rujuk balik gambar ni. So ada antinode, ada node. Dan beginilah dia bentuk standing wave. Kita nampak wave profile itu tidak bergerak. So dalam nota ni dia kata the amplitude of the vertical oscillation of any of the particle, the amplitude of the particle depends on the horizontal position x.
bergantung pada kedudukan partikel itu pada X component. Maksudnya, ini X component. Kalau kita tengok, partikel yang berwarna merah, dia berada pada antinode. Dia vibrate besar. Sebelah dia, partikel yang warna hitam, tidak vibrate dengan amplitude yang sama. Dia vibrate dengan amplitude yang lebih kecil. Sebelah yang warna hitam tu ada yang warna biru. Langsung tidak vibrate ke atas dan ke bawah. Okey. Jadi setiap partikel ini dia bukanlah dia ada amplitude yang berbeza. Antinode vibrate pada amplitude yang sama, node langsung tidak vibrate. Maksudnya dia tidak vibrate pada maksimum amplitude yang sama. Itu kita kena faham dalam standing wave ataupun stationary wave. Okey. Apa equation dia? Kalau zaman dulu, kita kena derive equation of standing wave. Okey. Dalam syllabus yang terbaru, dia semua sebut use the equation of standing wave. Cuma saya nak cakap bahawa equation of standing wave ini datangnya daripada principle of superposition. Yang mana principle of superposition kata the resultant displacement is equals to the sum of displacement of individual wave. Y is equals to Y1 plus Y2. Y1 ini tadi, equation dia apa? A sin omega t minus kx. Okay, minus sign menunjukkan wave yang pertama ni bergerak ke kanan. Plus Y2. Y2 dia mesti identical, amplitude yang sama, sin omega t, omega pun sama juga, plus kx. Yang ni kita nak kena tahu. Okey, pasal apa dia plus? Pasal dia kena opposite direction. Plus sign dalam equation Y2 ini merujuk kepada the wave is moving to the left. Okey, so saya tak akan tunjukkan dia punya mathematical derivation dia. Cuma saya nak cakap hasil tambah dua wave ini yang kita dapat equation of standing wave. Yang ini 2 times A times cos kx sin omega t. Okey. 2A. 2A inilah yang kita panggil sebagai the amplitude of the standing wave. Maksudnya the amplitude, the maximum displacement pada standing wave itu sama dengan 2 kali amplitude of individual wave. So secara generalnya equation standing wave ini kita tulis sebagai y is equals to A cos kx sin omega t. Okey, daripada equation ni saya nak awak bagi perhatian pada tiga benda. Okey, ataupun ada tiga types of amplitude yang boleh kita dapat daripada standing wave equation ni. Yang pertama sekali, kena faham beberapa perkara. Okey, kalau soalan kata amplitude of standing wave, apa dia amplitude of standing wave? Amplitude of standing wave adalah A. A. Yang mana nilai amplitude of standing wave itu
sama dengan 2 kali amplitude of individual wave. Itu amplitude of standing wave. Itu yang pertama. Dan saya sebut amplitude of individual wave. Yang kedua, individual wave ni apa? Kan kita kata untuk berlakunya standing wave kena ada dua wave, satu ke kiri, satu ke kanan. Amplitude of wave itu sama dengan A lah. A kecil. Itu simbol A kecil. Dan yang ketiga, amplitude of particle. Okay. Amplitude of particle. Pasal apa pula ada amplitude of particle? Kalau kita tengok balik tadi gambar standing wave, saya dah cakap partikel ini tidak vibrate dengan amplitude yang sama. Pada node langsung tak vibrate, pada antinode dia vibrate dengan amplitude yang maksimum, yang paling besar sekali. Okay, yang hitam ni dia punya amplitude dia kecil sedikit. Jadi macam mana kita nak tahu amplitude partikel ni? Amplitude of the particle kita bagi dengan rumus A cos kx. So itu adalah amplitude of amplitude of particle. So A cos kx adalah amplitude of particle. Maksudnya kalau kita nak cari amplitude setiap partikel, dia bergantung pada position X. Dekat mana partikel tu berada, so kita boleh kira dia punya amplitude of the particle. Saya fikir itu saja yang saya nak sebutkan tentang konsep standing wave. Okay, dalam example nanti kita akan gunakan equation y is equals to a cos kx sin omega t. Sekian saja video daripada saya. Sekiranya ada apa-apa soalan, boleh tanya saya dalam ruangan komen. Saya akan cuba untuk jawab soalan pelajar semua sebaik mungkin. Kalau dan jangan lupa untuk like, share dan subscribe Matriculation Physics channel untuk lebih banyak lagi video. Thank you for watching.